Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot pentaksiran bilik darjah dan bersama dengan kita pada hari ini, ha siapakah guru kita? Jom kita saksikan profil guru kita. Baiklah, bersama dengan kita pada hari ini, Ustazah Haryati Adeni, Guru Bahasa Arab SMK Teluk Datuk Selangor. Kaifah haluki, ya Ustazah. Alhamdulillah, Nabi Khair Aiman. Kaifah haluki, Ana, Alhamdulillah, Ustazah. Nabi Ustazah. Terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Afwan. Baik, dan bersama dengan kita pada hari ini juga adalah Juru Bahasa Isyarat iaitu Cikgu Wan Nur Adli Tengah, layas Wan Angah daripada SMK Ibrahim Fikri Terengganu. Apa khabar, Cikgu? Baik, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini dalam slot pentaksiran bilik darjah. Apakah PBD yang akan kita bincang pada hari ini Ustazah? Tafadhali. Baik, insya-Allah hadal aiman sanatahaddas an at-taqim al-qaim al-fusul idrasilah binisbati lil lughati al-arabiyyah wa li li sanati al mustawa al-ibtidai insya-Allah. Tafadhali. Naam, dinara al-an awalan Ya, di akhir ini pelpasan Insya Allah di akhir penghujung, daripada program tentang Aiman, Insya Allah, kita alatiyah. Kita akan fokus pada beberapa objektif tertentu pada hari ini. Pertama, kita akan kenal pasti apakah dia sebenarnya bahan rujukan utama al-masalir al-maraaj al-muhimmah nisbati ini uh, uh, PBD bahasa Arab untuk sekolah menengah dengan betul supaya guru di luar sana dapat faham apakah ada sebenarnya baharu rujukan yang paling utama untuk dirujuk oleh guru-guru. Yang kedua Aiman Asni, nah. kita nak mengel Aiman, bagaimanakah cara nak melaksanakan? Penaksiran berdarjah ini bagi mata pelajaran bahasa Arab sekolah menengah bagi peringkat rendah. Ah ya, bukan mudah Aiman. Ya, bagaimana nak laksanakan sebab dia bukan bahasa kita. Ay, yang ketiga Aiman kita akan melihat pasti apakah kaedah pentaksiran yang boleh digunakan dalam melaksanakan pentaksiran lebih darjah ini bagi mata pelajaran bahasa Arab. Okey, Rabian mengenal pasti cara memberikan tahap penguasaan Aiman. Itu yang paling penting kepada murid dalam pentaksiran bahasa Arab bahasa Arab ini sekolah menengah ya performa peringkat 1 sampai peringkat 3, 3. insya-Allah. Akhir sekali kita akan melihat pasti bagaimana guru-guru dapat merekodkan ya perkembangan murid ya, dalam pentaksiran lebih darjah dan pelaburan yang nak beri kepada kepada pihak sekolah insya-Allah. Aiman. Baik, boleh kita teruskan lagi Ustazah? Okey, Aiman kita sambung ya. Okey. Tadi kita kata al-marajik, al-masarir. okay, bahan utama sebenarnya untuk rujukan PBD Bahasa Arab ha, di peringkat sekolah mendengar rendah adalah antara yang paling utama Aiman di SKP. Yang tertera di sana itu ada satu, dua dan tiga. Bagi tingkat satu, asal tul'ula, asal tul'saniya, as asalisah. Okay. Asal ini uh, Al-Qutub. adalah buku eh, buku uh, buku teks eh, uh, buku teks uh, bagi uh, satu, dua dan tiga yang kita ada di depan itu Aiman dan mm -hmm. akhir sekali tak mesti ada panduan pelaksanaan pentaksiran bidajah bagi semua guru bahasa Arab insyaAllah. Okey. Next Melalui pelaksanaan PPD ni Aiman dalam matematik bahasa Arab ya, ya Kita dapat mengetahui perkembangan atau tawuraz ya, eh. Perkembangan pelajar ini, murid ini secara keseluruhan holistik, kamil, syamil yang akan dapat ditaksir melalui program PBD ini. Kemudian, perkembangan melalui ini pula akan dapat ditaksir berdasarkan tiga aspek penting. KAP. Apa tu Aiman? KAP. KAP, uh, kognitif, kognitif efektif, efektif dan juga psikomotor. Kognitif ini adalah mengujuk pada akal, pengetahuan pelajar itu. Al-aklu. Efektif, al-TV. Perasaan dia macam mana Aiman? Masa bahasa Arab ini. Oh, semangat. Ha? Psikomotor, harakiah. <laughs> bagaimana okay, dia punya apa tingkah laku sepanjang uh, dia belajar bahasa Arab. Okey, sekali Aiman, pencapaian murid tidak tidak hanya dilihat dan dari segi memarkas mata, mata-mata tetapi pentaksiran kepada keseluruhan aspek pertumbuhan murid tadi daripada ketiga-tiga anasir tadi insya-Allah. Okey, bagaimana bibidi kita laksanakan dalam bahasa Arab Iman? Hmm. Uh, mestilah melalui proses PDP yang dirancang Aiman. Mesti ada rancang, khotlatu tadris yang mesti dirancang dalam satu khutbah perancangan hmm. ya mingguan dan juga uh, harian aiman ya maknanya. kemudian kita akan tetapkan apakah dia OP uh, objektif al hadaf ya, apakah dia punya matlamat dalam pembelajaran kita kemudian kita akan tengok apakah dia SK muh, apa mustawa mustawa miqyar al mustawa miqyar al muhtawa kemudian kita ada miqyar uh, al taalum okey Uh, ...Mustafa At-Ta'alum... Uh, ...terusnya laksanakan atanfiz... ...kita akan laksanakan program tersebut... mengikut aktiviti pembelajaran yang menepati... kurikulum dan PAK 21. Kemudian Aiman, tak berhenti kat situ Aiman... ...kita akan mm -hmm. ada instrumen pertaksiran. Mm -hmm. ya, dah kita buat PDP, Aiman, apa yang kita kena buat... ...kita kena taksir. Uh, taksir ini menerusi beberapa aktiviti-aktiviti... ...Anna Syafaz uh, yang telah pun digaris panduankan oleh... Uh, ...pihak Kementerian Pelajaran Malaysia. Okay. Dan akhir Aiman dalam PBD mesti ada kita meletakkan apa tahap penguasaan murid kita sepanjang belajar bahasa Arab daripada hmm. awal tahun sehingga lah akhir tahun Aiman yang merujuk kepada standard prestasi ya hmm. eh, mustawa al-in at-taqyim Al yang telah tetapkan dalam DSKP pada setiap uh, tahun tetap satu dua dan tiga, dan tiga okey baik okay, Aiman inilah peranan kita Aiman peranan apakah dia daurul muallim ya eh, dalam nak melaksanakan PBD dalam bahasa Arab ini nak tak nak first Pertama kali mestilah kita meletakkan objektif pembelajaran kita. Kemudian kita akan pastikan berlakunya perkembangan dalam pembelajaran murid. ya? Dan setiap kali pembelajaran murid tadi kita akan berikan ulasan. Ya? Al-Mulahazah. Apakah dia yang kamu dah dapat hari ini? Apa peranan kamu hari ini? Apa yang kamu bagusnya? Apa baik kamu hari ini? Kemudian kita akan mendirikan bahan PDP yang bersesuaian dengan murid kita Ahmad. Kalau saya di kampung, apakah yang sesuai dengan budak kampung? Dan ya, kalau budak kita, pelajar kita begini, apa yang sesuai untuk pelajar kita begini? Okay? Kemudian dalam masa yang sama, guru kena faham, kita kena mentaksir secara holistik. Bukan secara satu bahagian sahaja. Ha, ya? Kemudian guru juga mesti memastikan hasil kerja murid itu dinilai, ditaksir, dilihat dan diberikan tahap penguasaan yang terbaik untuk mereka. Okay, akhir sekali, guru mestilah menyediakan laporan kepada tahap penguasaan murid. Dan akhir sekali, Aiman mestilah senasa berbincang adanya berlaku dialog prestasi di antara guru dengan guru yang lain. Okey, Baik. Aiman dalam bahasa Arab. Kurikulum standard bahasa Arab Aiman, sekolah menengah merangkumi banyak perkara. Pertama, ma'ayar al-muhtawa apa dia ma'ayar al-muhtawa standard kandungan yang kedua ada ma'ayar al-ta'allum standard pembelajaran okay yang mana standard kandungan dan standard pembelajaran ini, aiman dibina berteraskan kepada maharatul arba ma hi maharatul arba aiman awalan mm -hmm. awalan al kemahiran mendengar naam sa'an mm -hmm. yang kedua kita ada kemahiran bertutur al-kalam naam summa mm -hmm. al-qira'ah u mm -hmm. akhiran al al-kitabah aiman okey ma al di mana mendengar al kalam kalam bercakap angka al qiraah ah membaca naam al kitabah menulis okey naam alhamdulillah taif apakah yang akan didengar ya ha? dituturkan yang akan ditulis oleh panjenne aiman al kalimah mana al kalimah perkataan perkataan mm -hmm. at tarkib la sakata mm -hmm. ha? jumal ah ha? ayat al jumal al -tarabitah. ayat yang bersam bersambung. bersambung ataupun dari istilah lain al faqrah al basitah faqrah yang ringkas okay baik. Okey, emang hari ni emang tengah fokus pada dua standard prestasi sahaja. Mm ha -hmm. ya. Uh, pertama, maharatul qiraah. Okey. Apakah ada standard prestasi yang perlu diketahui oleh guru-guru bahasa di kawasan eh uh, dan merujuk kepada dalam uh, di SKP mereka masing-masing. Ha uh, ya. Yeah. Uh, apakah dia bila qiraah? Dia mulakan dengan qiraah Jaiman. Mm ha -hmm. uh, perhatikan. Qiraatul talib. Mesti ada qiraah at-talib al-kalimat karatul okay, talib uh, dia mulakan dengan Kira'ah. tapi yang membezakannya adalah di hujung aiman uh, kita akan nanti lepas aktiviti kita akan dapat melihat bagaimana sebenarnya pelajar ini akan berbeza-beza dari segi uh, dari segi uh, dia punya apa kebolehan ah, mereka mm -hmm. uh, pemahaman mereka pembacaan mereka dalam bahasa Arab ya okey untuk aiman kita akan tengok juga hari ini bagaimana kita nak meletakkan standard prestasi uh, kemahiran menulis uh, maharatul kitabah dalam bahasa Arab Okey, inilah yang telah ditetapkan Aiman oleh pihak uh, kementerian. Pertama, guru-guru kena faham pelajar ni mampu tak nakal. Ha, nakal, hanya copy paste. Ha, just uh, ikut apa yang cikgu dah tulis. Ya. Kemudian kita batu talib, tulis. Kita batang sahih dengan kitabah yang betul. Ha, ikut ti bukan lil kawa'id imla'iyah al-asasiyah. Kemudian istighdami talib, ha, gunakan pula perkataan itu. Ha, ya, dengan mewakif situasi yang tertentu. Ha, okay yang kelima pada kelima mampu untuk apa istikhdam al-kalimat bitarakatin munazzamah yang keempat dia boleh dapat menyusun perkataan apa ayat itu dengan tersusun yang kelima bitarakatin munazzamah wa mutaridah. Susun dan juga spontan amin akhir sekali yang keenam Pelajar ini dapat apa dapat membuat ayat membina jumlah membina tarkib membina jumlah mufida jumlah mutarabitah. akhirnya sampai kepada berjaya membina uh, hujung sekali jumlah uh, al ataupun uh, al-faqr al-basitah menurut pemawaqif munasibah mm. biturqatin munazzamah wa mutarida ma'a kaunihi misalian menjadi contoh kepada raja yang lain. Itu amat insyaAllah. Sebagai pembukaan pada hari ini insyaAllah. Baik, terima kasih Suazah. Kita nak berhenti seketika. Para penonton, jangan ke mana-mana kembali selepas ini di TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam slot pentaksiran bilik darjah bahasa Arab. Baik, Ustazah. Untuk slot kali ini, apa yang akan Ustazah kongsikan? Baik, insyaAllah Aiman, saya nak wasil hadil ila kaifiyah. bagaimana kita turku tadris? Bagaimana nak mengajar maharatul kira'ah dan maharatul kitabah? Baik. maharatul kira'ah, saya nak tahu Qiraatul kalimat, qiraatan sahih ma'al isti'ab, yakni al-fahmu. Apa yang kita fokuskan pada ini dua saja Aiman. 3.3.1.1 iaitu qiraatul kalimat, qiraatan sahihah min haythu sifatil huruf ma asawamis as Thumma thaniyan al itian bi ma'ani kalimatil maqru'ah. Maksudnya pelajar itu mampu untuk membaca betul dan dengan merujuk kepada makhraj dan juga sifat huruf kemudian dapat mendatangkan maknanya ha? makna kalimah yang dibah, dibaca. Maka kita fokus pada dua saja iman merujuk pada tajuk asnatu thaniya almiyahu masdarul Hayah Jom iman nushahid hadal video. Yalla. Hmm. Hmm.

Mm -hmm. Baik, itu di antara kaedah-kaedah pembelajaran yang dibuat di sekolah Ustazah ya. Naam, Aiman. Eh? Inilah di antara kaedah-kaedah dalam untuk kita menguji ya. membaca pelajar-pelajar kita. Okey, kita lihat di sana Aiman. Bagaimana kita nak merujuk pada SP 3.1.1 kan? Eh? Mana mampu membaca perkataan, kata nama dan kata kerja dan menyebutnya dengan sebutan yang ber betul menepati sifat huruf dari iman dan makharijil huruf. Apa dia tipis dari iman? Membaca isim dan juga fi'il dengan bimbingan guru. Irsyadil mu'al mu'allim. Dan merujuk pada bahan yang ada pada mereka. Bergambar dan bertulis serta berbaris. Eh? Ha? Kalau tidak baris, iman dia bukan maharatul kira'ah. Hmm. Ha, itu maharatul kalam. Okay? Itu beza dia. Kemudian guru kena pastikan ada kaedah petaksiran iman. Apa kaedah kita gunakan di sini ialah pemerhatian dan juga lisan. Ha, Cikgu perhati budak ni baca macam mana. Kemudian apa yang mereka lakukan? Segera ke tak segera? Ke lambat? sebutan lisan dia macam mana Aiman? Kemudian apakah instrumen petaksa yang kita gunakan di sini? Ialah penilaian guru berdasarkan rekod bacaan. ya? rekod bacaan tu kamu simpan kat mana ke? Tak ada masalah. Yang penting cikgu ingat dan kita rekodkan. itu SK. Kemudian yang kedua Aiman kita bertolak kepada tadi. 3.1.3. Apa dia? Mampu mendatangkan makna perkataan. Itian ma'anil kalimah sama ada ismu ataupun ya fi'alun. Okey. Di mana aktiviti ini Aiman kalau kita rujuk pada di kaca TV tu eh ada aktiviti murid diminta untuk melakar gambar bagi perkataan yang dipelajari dan membacanya semula Aiman. Ah dia tunjuk tu kan Aiman. Dia dah lukis, kita pergi depan. Ah ya, lukis balik semula dan dia akan bariskan perkataan yang dia baca tadi. Jadi dia tidak menggambarkan dengan perkataan Aiman dia datangkan dengan lukisan. Yang di antara bentuk-bentuk untuk mengajar bahasa Arab supaya so, mereka tidak terdedah dengan bahasa Melayu Aiman InsyaAllah. allah okay, apakah instrumen dia? Ah kaedah pentasrah Aiman pemerhatian dan juga lisan. Ah ya. kemudian mereka dapat bacakan balik uh, yang apa yang mereka lukis tadi tu dengan betul. Uh, ya. Uh, dan guru di sini menggunakan apa dia sebagai bahan instrumen pentaksiran, lembaran kertas perkataan. Okey, Aiman. Uh, ini contohlah aktiviti standard kandungan dan standard pembelajaran kemahiran membaca. Seterusnya, lepas ini kita akan tengok Aiman kemahiran membaca. Uh, ya, ini Ha ya ni di antara ni tadi, tadi sorry. Tadi kita dah baca Aiman. Ha uh, ni di antaralah uh, contoh aktiviti uh, yang boleh dilakukan oleh guru-guru dalam kelas untuk menguji uh, untuk bagaimana melakukan aktiviti al-qira'ah maharatul qira'ah fil fasli. Ini yang kedua. Tafadhal ya Ustaz. Naam, yang kedua Iman ni kan kita akan merujuk kepada maharatul kitabah. Ustaz mm -hmm. yang Iman datang contoh yang satu je tak banyak. kita fokus pada 4.1 saja Aiman. iaitu kitabatul kalimat. Tulis apa Aiman? Al kalimat kitabatan sahihah. Pelajar menulis perkataan dengan betul, imla'ian, dengan tepat yang تحريريا حسب المواقف dan boleh gunakan ikut situasi yang diberikan Semoga kita satu je iman iaitu 4.1.1 iaitu Tatbiqul Al-Qawain Imla'iyah Al-Asasiyah Fi Kitab Atil Kalimaz Bagaimana pelajar mampu untuk menulis dengan tepat Mengikut Qawain Imla'iyah yang betul dalam penulisan bahasa Arab. Hayat iman, yushahid. Hayat, jom kita saksikan ya. أربع كلمات درسناها اليوم ابدأ الآن اكتب Ha, murid kita dah pandai menulis Masya perkataan Allah, Zazah, al al kan? Masya Allah, Tabarakat Naam. Dan marhatu saniya, maharatul kita al Okey, wujud pada SP kita, um, al belajar satu, okey 4.1 iaitu apa dia mampu menulis perkataan kata nama dan kata kerja al ismu wal fiilu yang betul menepati kaedah penulisan tadi Aiman okey apa aktiviti kita libat Aiman uh, tadi Aiman nampak apa ah ha, uh, belajar menulis luar, semula perkataan al ismu wal fiilu dengan hmm. bimbingan gu, guru hmm. ya yeah, dan melihat pada bahan bergambar tadi mereka tidak dibiarkan Aiman tanpa ada gambar mereka tulis dulu akan uh, mengikut apa kawan yang tepat dalam penulisan Arab dan berbaris ya? dan kaedah kita gunakan Aiman eh, ni boleh kita gunakan kaedah pemerhatian dan bertulis cikgu perhatikan boleh menulis kita betulkan kalau mereka salah ya? kemudian apakah instrumen penulisan yang kita gunakan di sini Aiman lembaran kerja bergambar seperti yang dapat dalam gambar tersebut ya. Okey ini Aiman di antara yang boleh rujuk oleh guru-guru bahasa Arab kita ketika nak mengajar bahasa Arab menilai kemahiran apa menulis tadi Aiman okey tengok rujuk pada mi'ayar at-ta'allum. Kita ada empat Aiman sebenarnya. Jadi guru-guru tidak boleh terus memberikan tahap penguasaan berapa tidak boleh. Sampailah mereka habis uh, selesai 4.1.4 um, empat yang saya bagi tadi hanya yang pertama saja Aiman jadi guru akan terus mengikut uh, sampailah capai empat pantu-pantu empat barulah selesai kita berikan dia punya TP dan tahap penguasaan mm -hmm. pada bahagian kita batul kalimah saja mm -hmm. belum lagi yang lain baru satu part lah ya betul mm -hmm. baik okey ini contoh-contoh instrumen Aiman okey madam tadi kita boleh guna apa kaedah kita nak gunakan semasa untuk pentasan Aiman kita boleh gunakan kaedah pemerhatian tadi pemerhatian apa dia punya apa dia punya apa contoh instrumen yang kita boleh gunakan adalah seperti a uh, persenaran SMA, dot, rekod berterusan dan gambar aktiviti Aiman tengok di sana saya telah rakamkan semua aktiviti-aktiviti pelajar saya dan aa, boleh kita jadikan sebagai rujukan nanti ya. Untuk manakala yang kedua pula kita guna gunakan kaedah taksiran lisan. Ayer, kita gunakan murid dengan guru, murid dengan murid dan juga murid dengan bahan itu sendiri. Mereka baca menggunakan bahan tanpa ada orang yang menilai mereka. Mereka nilai diri mereka sendiri. Kita akhir sekali dengan cara bertulis. Bertulis ini eman kita boleh gunakan lembaran kerja, okay, modul yang kita dapat di pasaran yang yang paling bagus adalah modul yang mengikut topik. Kemudian rakan sebaya boleh menilai penulisan kawan tadi yang ternampak kan Mumtaz ya kawan tengok apa yang kawan buat sama tak dengan apa yang cikgu ajar kemudian akhir sekali adalah pentaksiran kendi kendiri uh, pelajar sini dia kata wah saya minta yang macam cantiklah sazah ha hmm. gitu ya insyaallah iman okey okay, akhir akhir iman di sini kita akan tengok beberapa contoh hasil pembelajaran ataupun hasil kerja murid saya insyaAllah. Jom kita saksikan tapi kita nak beres ketika kembali selepas ini Tidik TV KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam slot pentaksiran bilik darjah bahasa Arab. Baik Ustazah untuk slot kali ini, apakah yang Ustazah akan kongsikan? Okey Aiman insya-Allah pada slot ini kita akan tengok bagaimana pelaporan PBD bahasa Arab kita buat berdasarkan aktiviti tadi Aiman. Ya. Kita fokus kepada maharatul kitabah. Kali ini kita fokus pada maharatul kitabah saja Aiman. Kira, -kira kita tinggalkan dulu uh, supaya nampak penonton macam mana nak menguji nilai mentaksir pelajar kita maharatul kitabah. Okey kita fokus pada yang hujung tu Aiman. Kita ada tiga benda. Uh, Okey. Kita ambil pada uh, uh ataupun uh, tahap penguasaan kemahiran men menulis berdasarkan standar prestasi yang diberi oleh kemudian uh, ha, kalau yang keempat apa Iman Fima waqif munasibah bi munazzamah munazzama okey Iman cuba tulis gunakan berdasarkan gambar itu apa yang Iman boleh gambarkan hmm. kata apa yang orang tadi tuliskan sekarang okey saya ha. cuba sudah eh ya. yang saya nampak tu air sudah ha tulis Jadi saya tulis perkataan miyah okey okay. Okey, apa fa'il Aiman? Yang boleh kita gunakan untuk air di situ. Air kalau ha, air, kata, air, ni, air apa? kita apa? minum Ustazah. Aha. Yash. Yashrobu. Ya Ah. Siapa yang minum Aiman? Yashrobu. Okey. Nah, Yashrobu di tengahnya Muhammad Al Mia. Okey, tak Ahsan tak Aiman. Okey. Okey ya, pantun sekalian. Sekali Aiman berjaya menulis Yashrobu Muhammad Al Mia. Al Mia ni bidun ni Cik Aiman. Nah. Okey. Al Mia. Jadi pelajar ini telah mendapat tahap penguasaan yang keempat tadi iaitu dia berjaya menulis dengan munazamah tersusun mengikut struktur bahasa yang betul. Okey yang kedua Aiman, kena bagi tahap masa yang kelima pula. Mhm. Mm Terujuk sana, fi mawaqif munasibah berkaitan munazam wa mutaradah. Okey masalah saya panggil Aiman. Aiman siapa manurid alkitabah alaan? Naam, ana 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 ana. ana. Ah, Ahsan, Okey, Aiman, apa pun tulis. Okey. Ah, ya Syarambu Muhammad mm -hmm. Almiyah. Okey. Oh. Yang ini murid B telah berjaya memberikan maklumat tentang gambar secara tekan dan menepati situasilah. Ha, kalau mungkin gambar tu gambar air dan orang beli minum air tersebut dan sebagainya dengan sukarela dan betul dan adab yang terpuji. Masih lagi beradab Eman kan? Ha, dan kita buat benda itu tanpa paksaan. Ha, okay. Akhir sekali Eman, bagaimana guru uh, nak menentukan tak penguasaan murid membaca menulis ini? Akhir sekali, fi mawakil munasibah betul kata munazamah wa mutaridah ma'akawnihi misalan. Okay. Man turidu al-ijabah al man turidu al Imam Al-Fasli. Ana ya Ustazah. Alu Ahsanta. Mungkin Aiman Al-An. Ya, Aiman lalu. pun tulis dengan penuh sopan santun dengan beradab. Tadi Aiman telah mencapai tahap penguasaan yang keenam. Ma'akau ni misalian bukan seorang pelajar yang akan dapat mencapai enam kerana pada mampu untuk menulis dengan baik mampu untuk membina perkataan dengan baik dan juga mampu menjadi contoh kepada pelajar yang lain alhamdulillah okey aiman akhir sekali template pelaporan ini ada sekadar contoh yang saya buat di kelas uh, yang kalau tadi kita boleh rekodkan dengan berbagai uh, instrumen perekodan jadi antara contoh ialah begini uh, ya aiman tu belajar kalimah kan Ha, so apa yang kita memang baca, memang baca dengan betul. Dapatlah lima. Ha, kan? Dapat lima, bagus Aiman baca. Kemudian yang kedua, Aiman dapat apa? Nakal. Ha, tulis balik dengan betul. Ha, kan perkataan tadi, ha, baca dengan sebagainya. Okey, kemudian... Uh, tak ada rekod transit yang selaras ya, daripada kementerian. Jadi maknanya kita bebas Aiman. Guru bebas untuk buat apa saja template pelaporan. Akhir sekali Aiman nak tak nak guru-guru mestilah di hujung ya untuk meletakkan tahap penguasaan murid guru mestilah merujuk kepada perbincangan uh, uh, ataupun uh, dipanggil apa mengikut uh, ber, pertimbangan profesional berdasarkan kemarahan-kemarahan bahasa tersebut secara lisan atau bertulis yang mana merangkumi tahap penguasaan penyataan minat dan sikap pelajar ya guru mestilah melihat perkembangan tadi dari segi kognitif Psikomotor dan efektif. ya, barulah dia menjadi pelajar yang sumul kami dengan Syah Syamil Aiman hmm. ya dalam masarap. Okey? Baik. kalau dia. pelajar tak capai Aiman tahap yang, yang sepatutnya maka guru mesti melakukan tindakan susulan hmm. iaitu intervensi Ha, ya? jika masa ini murid belum mencapai tahap penguasaan minimum ha, bagi setiap kemahiran yang telah digaris panduangkan oleh Kementerian Aiman ya Hai. maksudnya gagak baca mm -hmm. tulis macam tak betul Aiman tadi pun ada salah titik kan contohnya <laughs> maknanya perlu ada bantuan guru-guru eh intervensi yang mungkin Aiman kena masuk kelas mm -hmm. a, klinik untuk menulis khat yang baik. betul a, macam mm -hmm. tu Aiman baik terima ha, ya? kasih kepada Ustazah Haryati dan itulah dia PBD dalam bahasa Arab dan kita nak tinggalkan anda satu video bagaimana Uh, kompilasi uh, semua aktiviti yang dilakukan di dalam kelas dan kita nak ucap terima kasih kepada anda semua yang terus bersama dengan kami di Didik TV KPM jumpa lagi, bye-bye Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Syukur Alhamdulillah Alhamdulillah Oh, let